Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsi kepada anda macam mana orang hasilkan electricity. Korang pernah terfikir tak macam mana elektrik kat rumah ni, lampu, kipas, aircon ke kita pakai kat rumah ni menyala ataupun dihidupkan pakai elektrik? Korang tahu tak macam mana nak hasilkan elektrik? Big question, right? First of all, elektrik ni dihasilkan dekat jana kuasa ataupun bahasa Inggerisnya power plant. Jana kuasa ni kebiasaannya dibina berdekatan dengan laut. Sebabnya kenapa? Nanti saya bagi tahu. So stay tuned. Sebelum kita pergi lebih lanjut, saya nak kongsi dengan korang satu law. Nama dia the law of conservation energy, the first law. Law yang pertama, dia bagi tahu energy tu dia tidak boleh dihasilkan ataupun dimusnahkan. Dia hanya boleh dipindahkan daripada satu elemen ke elemen yang lain. Sebagai contoh mudah, lampu picit ataupun orang sini panggil lampu suluh lah, torchlight. Lampu suluh tu dalam dia ada bateri kan. Dalam bateri tu ada elektrik. Bila awak tekan on pada lampu suluh tu, dia menyala. Dia menghasilkan tenaga cahaya. Perubahan elemen daripada tenaga elektrik tadi berubah kepada tenaga cahaya. Itu adalah contoh mudah untuk the conservation of law tadi. Berbalik pada kisah jana kuasa, jana kuasa yang saya nak ceritakan ni adalah coal ataupun arang batu. Jana kuasa arang batu. Arang batu tu dia simpan energi tau. Bila kita bakar arang batu tu, dia menghasilkan haba. Haba daripada arang batu tadi tu, kita bakar arang batu dekat furnace ataupun kita panggil boiler. Dekat boiler tu, kita bakar arang batu, dia hasilkan haba. Haba tu akan memanaskan air. Konsep dia sama macam ceret dulu-dulu yang lama tu. Kan dalam ceret tu ada coil kan, kita panaskan air, air tu panas, lepas tu ada steam kan. Steam tu akan tiup whistle yang ada dekat ceret tu, yang dulu bunyi ciiiit macam tu lah. Saya dah lupa bunyi dia macam mana. Jadi konsep dia sama macam coal power plant ni. Coal power plant ni dekat furnace tadi tu kan, yang dia hasilkan haba, dia akan panaskan air, lepas tu dia akan hasilkan steam. Daripada steam tadi tu, dia pusingkan turbine. Turbine ni kerja dia supply ataupun hasilkan electricity dekat generator. Jadi konsep dia macam tu lah, macam mana diorang hasilkan electricity yang kat rumah ni. Okey, awal-awal tadi saya dah cakap kenapa power plant ni dibina berdekatan dengan laut. Korang kena tahu dia ada beberapa faktor. Saya nak bagi tahu dua faktor saja. Faktor yang pertama adalah pengangkutan. Coal ni ataupun arang batu ni kebanyakannya kita beli daripada luar, daripada Australia, kebanyakan daripada Indonesia. Kenapa? Sebab lebih berkualiti dan diorang memang supply. Dan diorang akan hantar melalui kapal laut. Benda-benda tu kan. Indonesia dengan kita mana ada jambatan nak lintas. Jadi diorang pakai kapal laut lah. Jadi memudahkan lah kalau dibina jana kuasa ni dekat dengan laut. Itu antara faktornya. Yang kedua adalah cooling system. Setiap jana kuasa ni ada sistem cooling system dia tersendiri. Antara cooling systemnya adalah air laut. Diorang sedut air laut untuk jadikan cooling system. So, itu saja perkongsian dari saya. Thank you.